Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Cikgu Muzaffar. Okey, sekali lagi uh, ingin uh, merekodkan video seperti yang dijadualkan pada hari ini 25 hari bulan 5 2021 bersamaan dengan hari Selasa pukul 9 pagi hingga 10 pagi untuk subjek matematik tingkatan 4 KSSM. Alhamdulillah uh, masih lagi uh, diberikan kesempatan untuk uh, menyampaikan uh, ilmu uh, pengetahuan kepada kamu semua dan diharapkan kamu juga mengambil peluang ini untuk uh, menimba ilmu pengetahuan yang baru pada hari ini insyaallah baik uh, sebelum kita mulakan saya ingin pesan seperti biasa bersedia dengan buku teks matematik tingkatan 4 KSSM dan buku modul aktiviti mesra digital matematik tingkatan 4 KSSM buku tulis Ataupun buku nota alat tulis pen pensel pemadam pembaris jangka lukis okay, dan lain-lain okay dan juga jangan lupa kalkulator saintifik baik okey baik hari ni kita nak masuk uh, tajuk ataupun bab yang baru bab yang kelima. Okay, yang diberi nama rangkaian dalam teori graf. Okay. Apa yang kamu akan belajar dalam dalam bab ni berkaitan dengan rangkaian. Okay, baik, besarkan sikit. Okay, pengetahuan berkaitan dengan rangkaian ni di Malaysia contohnya. Okay sistem pengangkutan di Malaysia yang terdiri daripada pengangkutan darat, air dan udara sedang membangun seiring dengan kemajuan negara. Sistem pengangkutan darat terutamanya pengangkutan awam membangun dengan pesatnya mengikut tambahan bilangan pengguna terutamanya di bandar-bandar besar. Perkhidmatan rel bandaran seperti Light Rail Transit LRT Mass Rapid Transit MRT, monorail dan tren komuter di kawasan bandar merupakan antara sistem pengangkutan awam yang kian mendapat sambutan baik daripada pengguna. Tahukah anda sistem pengangkutan juga merupakan sejenis rangkaian? Ya, nanti kita akan sentuh kaitan dengan rangkaian. Baik, maslahat bab. Okay. Kenapa kena belajar tajuk rangkaian ni? Apa fungsi dia? Apa aplikasi dia dalam kehidupan seharian? Okey, baik. Rangkaian digunakan untuk mengaitkan objek-objek dalam bidang yang sama berdasarkan kehendak bidang tersebut. Rangkaian digunakan secara meluas dalam bidang pengangkutan, komputer, sosial, perniagaan, perubatan, sains, neurosains, sains sosial, penyiasatan, pemainan dan sebagainya. Maksudnya banyak kegunaan rangkaian ini dalam kehidupan seharian dan pekerjaan. Okey, baik. Terus kita masuk kepada muka surat 130. Okey, baik. Standard kandungan 5.1, ke okay, standard pembelajaran yang pertama mengenal dan menerangkan rangkaian sebagai graf. Apakah kaitan antara rangkaian dengan graf? Okey baik. Semasa di tahun 5, maksudnya masa darjah 5 lah anda telah diperkenalkan dengan sistem rangkaian berkaitan dengan komputer dan dunia internet melalui mata pelajaran teknologi maklumat dan komunikasi. Hubung kait antara sekumpulan komputer dengan peranti berkaitan iaitu rangkaian komputer membolehkan pencarian, penggunaan dan perkongsian maklumat dilakukan dengan mudahnya. Tahukah anda apakah kaitan antara rangkaian dengan graf? Okey, baik. Perhatikan betul-betul. Graf digunakan untuk mewakilkan data yang terdiri daripada objek diskret dan menggambarkan kaitan antara objek tersebut secara grafik yang mudah difahami. Dalam bidang matematik khususnya teori graf, graf ditafsirkan sebagai suatu siri bintik sama ada berkait atau tidak antara satu sama lain melalui garis. Bintik dikenali sebagai bucu dan garis yang mengaitkan dua bucu ialah tepi. Okey, boleh tengok gambar rajah ni. Okey. Ha, ya titik-titik hitam tu orang kata bintik atau kita panggil buculah. Okey. Manakala garis yang menghubungkan Bucu itu atau bintik itu dipanggil tepi. Itu konsep asas kita akan guna benda ni lepas ni. Graf juga sering digunakan untuk mewakilkan suatu rangkaian. Rangkaian merupakan sebahagian daripada graf dengan keadaan bucu dan tepi mempunyai sifat tersendiri. Struktur data rangkaian mempunyai banyak hubungan banyak kepada banyak. Okay. Contoh graf yang melibatkan rangkaian adalah seperti berikut. Okey, baik. Tengok contoh kat sini. Pertama, rangkaian pengangkutan darat. Di mana kita kegunaan bucu dan tepi ni? Okey, tengok. Untuk rangkaian pengangkutan darat, okey, bucu ni kita tengok. Kita analogikan sebagai kawasan pekan, bandar atau suatu bangunan yang dikaitkan bucu. Manakala tepi pula, jalan raya, lebuh raya atau landasan kereta api. Okey, baik. Yang kedua, rangkaian sosial bucu. Individu, kumpulan atau organisasi. Itu kita panggil bucu dah. Okay. Tengok balik konsep yang ni tadi. Bucu tu. Dan juga tepi. Manakala tepi itu tadi jenis hubungan seperti kawan, rakan sekerja atau keluarga. Itu kegunaan rangkaian. Ingat dua konsep tu bucu dan tepi. Okey, baik. Masuk kepada muka surat 131. Baik, konsep asas ni. Tata tanda graf merupakan set pasangan tertib iaitu G sama dengan dalam kurungan V, I e dengan keadaan. Okey. Dia macam koordinat juga dia punya sistem. Okey, kita tengok apa apa maksud setiap uh, huruf tu. Okey, baik. Okey, kat sini boleh tengok zon informasi apa? G graph. Okey, dalam bahasa Inggeris dia graph ah, ejaan graph. V kecil bucu vertices atau bintik. E kecil, tepi. H atau garis atau lengkung. D, darjah, degree. Yang simbol macam ni, ni summation ni jumlah. Okay. Dan satu lagi simbol ni, bentuk E ni, unsur. Ha, Dia kaitan dengan set, subset. Lah. Ha. Okay, baik. V besar ialah set bintik atau bucu. Okay, B besar. Dal, maksudnya B besar ni dalam dal komponen dia unsur untuk B besar ada B kecil. Okay, B1, B2, B3, B seterusnya. Okay. Okay, kita wakilkan sebagai B. Uh, subscript, uh, subscript. Okay, subscript N. I e besar ialah set tepi atau garis yang menghubungkan sepasang bucu. Okey, dalam i besar ada unsur i kecil, i1, i2, i3 dan i seterusnya. Okey. Dan i ini juga kita wakilkan sebagai um, pasangan bucu. Okey. Yang atas ni tadi set tepi. Okey, yang ni sepasang bucu eh A1 B1 A2 B2 dan seterusnya. Darjah D ialah bilangan tepi yang mengaitkan dua bucu. Bilangan darjah suatu graf ialah dua kali ganda bilangan tepi. Okay, ha ini rumus yang kita kena ingat. Maksudnya jumlah daljah darjah tu adalah dua kali bilangan tepi dia H tadi. Okay. dan B kecil ni adalah unsur pada B besar. Baik kita tengok contoh nak bagi lebih jelas okay, untuk perkara ni. Baik. Pertama sekali apakah yang anda faham dengan graf mudah? Okay, baik. Graf mudah ialah graf yang tidak mengandungi gelong atau berbilang tepi. dia lurus, dia, dia straight je. Okay, Dia tak ada dua kali tepi gelong. Nanti kita akan sentuh perbilangan berbilang tepi dengan gelong tu depan ni. Okey, graf mudah ni graf yang tidak mengandungi gelong atau berbilang tepi, bilangan darjah ialah dua kali bilangan tepi. Ah, kena ingat itu. Okey, contoh satu. Berdasarkan graf mudah di sebelah tentukan V dan NV. Okey, cuba tengok ingat balik V tadi ialah bintik atau bucu. Okey. Maksudnya mula-mula kita senaraikan dulu dia punya bintik atau bucu dan NB ni bilangan bintik ataupun bucu. Okay, jadi penyelesaian dia kat sini senaraikan dulu bintik tu unsur dia. Okay, dia macam set juga set subset kan yang kamu belajar sebelum ni. Okay, B sama dengan okay, simbol macam unsur tu. Senaraikan semua bintik atau bucu. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam. Okay, set bucu ataupun bintik tadi. Senang kita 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 pegang perkataan bucu lah senang. Okay. N, B sama dengan berapa bilangan bucu tu? 6. Okay. Selesai untuk soalan A. Okay. Soalan B, E dan N E. E tu apa? Tepi. Okay. Bilangan tepi kita senaraikan dengan pasangan bucu. Okay. Tengok tengok graf apa graf mudah ni. Okay. Pasangan satu dengan dua. Lepas tu satu dengan lima. Lepas tu dia tulis macam ni. Okay. Lepas tu dua pula. Dua, tiga, dua, empat. Maksudnya dia sambung ke mana? Dua pergi tiga. Dua sambung empat. Lepas tu dia tulis dua, tiga, dua, empat. Tiga tu pula sambung. Tiga pergi empat. Okay. Lepas <tuh> dua, tiga dah, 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 kita dah tulis dah. Maksudnya tiga pergi empat. Empat pula pergi empat sambung dekat 5. 5 sambung 6. Sebab tu dia pasangan bucu ni dia tulis macam ni. Jadi pasangan tu ada berapa? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Sebab tu N ni sama dengan 7. Okay. C bilangan darjah. Ingat rumus tadi. Jumlah bilangan darjah sama dengan 2 kali uh, I E tu. Bilangan bucu, uh, bilangan tepi tu. Okay. Dajah dua kali bilangan tepi Jadi bilangan tepi kita dah tahu tujuh Jadi dua darat tujuh Empat belas Okey Ataupun kita tengok Satu persatu ni pun boleh juga Contoh Bilangan dajah untuk Satu Bucu satu ni Berapa sambungan dia Tepi dia ada berapa Ada dua Untuk Bucu dua Dia punya tepi ada berapa Tiga Bucu tiga, dia ada berapa tepi? Dua. Bucu empat, dia ada berapa tepi? Ada tiga. Bucu lima, ada berapa tepi? Ada tiga. Bucu enam, ada satu saja tepi. Jadi bila kita tambah semua pun dapat empat belas. Okay? Itu cara kita nak kira set bucu bilangan bucu, set pasangan bucu bilangan tepi dan juga bilangan darjah. Okey, tengok contoh dua pula. Okey. Nyatakan bilangan bucu, tepi dan darjah bagi gerah mudah berikut. Okey, dia bagi dah gerah mudah macam ni. Jadi penyelesaian dia, okey, mula-mula bucu ada berapa? Salah A ni. 1 2 3 4 5 6 7. Tepi ada berapa? 1 2 3 4 5 6 7. Ada 7 juga. Jadi dajah 2 kali tepi 2 darab 7 14 Macam tu je cara kira dia Okey B Bucu ada berapa? Tu 2, 3, 4, 5, 6, 7 Tepi ada berapa? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 Jadi dajah 2 darab tepi 2 darab 9, 18 Tu je kena ingat Bucu tepi dajah kena ingat Okey baik Ha, tadi tu graf mudah. Sekarang kita masuk kepada uh, graf yang mempunyai okay, mempunyai berbilang tepi dan gelung. Okay, baik. Muka surat 132 tu. Okay, berbilang tepi tu apa? Melibatkan dua bucu. Ha, cuba tengok ni dengan T ni. Okay, nampak tak? Ada satu garis tepi yang lurus, satu lagi yang lengkung. Yang melibatkan P dengan T. Ini kita panggil berbilang tepi. Melibatkan dua bucu. Kaitan antara dua bucu tersebut dinyatakan melalui lebih daripada satu tepi. Maksudnya kita kena nyatakan dua kali lah. PT ni. Okay. Bilangan dajah ialah dua kali bilangan tepi. Itu rumus yang sama lah. Okay, bilangan darjah, dua kali bilangan tepi. Gelung. Okay. Cuba tengok kat sini. Yang bulat. Eh. Contoh dekat uh, bucu R dengan bucu S ni. Melibatkan satu bucu. Tapi dia berpusing pada bucu yang sama tu. Yang bulat tu. Okay. Tapi berbentuk lengkung atau bulatan yang berbalik pada bucu asal. Okay. ni dia. Okay. Bilangan darjah setiap gelung ialah dua. Okay. Dua. Gelung tu dua. Bilangan dajah. Okay. Kenapa dua? Sebab keluar, masuk. Ha, dua. Okay. Dua. Dua dajah. Ha. Okay. Contoh kat sini. Katakan gerah di sebelah Ditoleh dalam bentuk set pasangan tertib. GVE maka okey kita senaraikan dia punya bucu dia ada bucu A B C D okey E tu uh, pasangan bucu kita tengok eh A B dia ada berbilang tepi dua kali E1 E2 jadi kita kena tulis AB tu dua kali okey AB dua kali B sambung ke C dari E3, E4 dua kali. Sebab tu kita tulis BC dua kali. C pula sambung dekat D, C, D. Okay. Satu saja tepi. B pula sambung dekat D. E6 ni. B, D. A sambung dekat D. A1 dekat D. Dia ada D, D. Maksudnya gelung. Dia sambung, dia keluar, dia masuk balik pada titik yang sama. Okay. Ya, okay, baik yang berulang dua kali tu berbilang tapi yang kau kata titik-titik sama ni a uh, bucu sama tu gelung. Okey, baik. E tu pula kita boleh tulis a uh, dalam aku uh, kata tepi kan. Tepi dia yang kecil ni E1, E2, E3, E4, E5, E6, E7, E8. Okey. Ha. Okey, jelas ha? Kan? Okay, baik. Contoh tiga. Rajah di sebelah menunjukkan satu gerah yang mempunyai gelong dan berbilang tepi. Okey, gelong yang bulat ni yang berbilang tepi yang macam ni, yang lengkung pada dua bucu tu. Nyatakan V dan NV, E dan NE bilangan darjah. Okey, soalan yang lebih kurang sama, tiga perkara yang dia nak. V bila uh, apa apa set bucu tu P Q R S T U n b bilangan bucu ada berapa 1 2 3 4 5 6 okey b e pasangan bucu dia okey pasangan mula-mula kita setaraikan dulu pasangan bucu PQ, P sambung Q, okey. Lepas tu, P sambung ke U ni ada dua, lengkung. Maksudnya dua kali kita tulis PU. Lepas tu, Q sambung R, lepas tu satu lagi Q sambung dekat U, okey. Maksudnya tulis Q A R, R pula sambung R pergi sambung S, R sambung T. S pula dia ada gelong. Maksudnya kita tulis SS keluar daripada buah, bucu S kembali semula ke bucu S SS. Lepas tu S sambung dekat T, ST. T pula sambung dekat U. Okey, yang lain tu dah dah sebut dah tadi, RT ha, semua dah sebut dah. ST pun dah sebut. Okey. T sambung U. Ha, centullah. Yang lain dah sebut dah. Dah dah tulis dah. Jadi kita kira uh, set uh, bucu tadi. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan, sembilan, sepuluh. Jadi bilangan tepi dia sepuluh. Okay. Yang garis tu, garis tu tepi. Bilangan darjah. Okay. Konsep dia sebenarnya kalau kita faham, darjah dua kali bilangan tepi kan 2 darab 10 20 ataupun cara kedua kita kira satu per satu tu setiap bucu tu bucu P ada berapa tepi ada 3 bucu Q ada berapa tepi 3 bucu R ada berapa tepi 3 bucu S ada berapa tepi okey gelong ada 2 okey RS1 ST 2 2 campur 2 4 bucu apa 4 tepi Dajah lah kita panggil. Dajah dia. Dekat S tu ada empat. Bucuti ada berapa? Dajah. Dajah tengok tepi dia tu. Ada sambung berapa tepi? Tiga. U. Satu, dua, tiga, empat. Jadi tambah semua dapat bilangan jumlah bilangan dajah tu dua puluh. Okay. Tengok contoh seterusnya. Contoh empat. Lukis. Sekarang ni kita kena lukis pula. Lukis satu gerah mudah mengikut maklumat yang diberikan. Okey, dia bagi V tu bucu tu 1 2 3 4 5. E dia punya pasangan bucu atau kita panggil tepi lah sambungan tepi tu satu sambung dua satu sambung empat satu sambung lima Okey, dua sambung tiga dua sambung empat tiga sambung empat jadi kita lukis penyesuaian dia macam ni satu sambung dua satu sambung empat satu sambung lima dua sambung tiga 2 dua sambung empat empat sambung apa tiga sambung empat okay dapat jawapan gerah mudah dia tu B B zaman uh, dia punya bucu dia P Q R S T U okay kita tulis dia tu. P Q R S T U sambungan dia tu P sambung U P sambung T Q sambung T Q sambung S R sambung S, R sambung U. Jadi inilah dia punya graf mudah dia yang kita lukis. Okey, jelas kan? Ya? Lukis macam tu Contoh lima. Lukis satu graf berbilang tepi dan mempunyai gelung mengikut maklumat yang diberikan. Okey, yang tadi graf mudah. Contoh empat, contoh lima ni dia ada berbilang tepi dengan gelung. Lukis satu graf berbilang tepi dan mempunyai gelung mengikut maklumat yang diberikan. Okey, A. B, bucu dia P, Q, R, S. Dia punya E tepi tu. P, P, P. Maksudnya P tu dia ada gelung. P, Q, P sambung Q, P sambung S. Q sambung S, Q sambung S. Maksudnya dua kali berbilang tepi lah. Q sambung R. Okay. Q QR. S R. Okay. S sambung R. R R. Maksudnya. Gelong dekat R. Ini okay. dia punya lukisan. B. B sama dengan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bucu dia, dia tu 7. Dia punya E sambung uh, kata tepi dia tu. Ataupun set bucu dia. 1, 6, 1, 6. Maksudnya kat sini. Ada berbilang tepi dekat 1 sambung dengan 6. 2 sambung 7, 2 kali maksudnya berbilang tepi bucu 2 dengan 7. 5, 7, 5, 7 maksudnya 5 dengan 7 tu ada berbilang tepi. 3, 4, 3, 4 maksudnya bucu 3 dengan 4 ada berbilang tepi. Lepas tu 1 sambung 7 garis lurus. 1 sambung 7, 6, 7, 3, 7, 4, 7. Dapatlah dia punya gerah berbilang tepi dengan gelung tu. Okey, jelas ya? Contoh 6. Tentukan sama ada suatu graf boleh dilukis bagi bilangan darjah yang diberikan. Okey, dia bagi 3 2 2 1 3. Penyelesaian dia kalau jumlah darjah kita tambah semua. 3 tambah 2 tambah 2 tambah 1 tambah 3 sama dengan 11. Jawapan dia graf tidak boleh dilukis kerana jumlah darjah adalah ganjil. Jumlah darjah ni dia genap. Okay, sebab dia dua kali bilangan tepi, jadi dia kena genap. Okay. B, 2, 1, 1, 3, 3, 2. Kita tambah. 2, tambah 1, tambah 1, tambah 3, tambah 3, tambah 2, sama dengan 2 belah. Jadi nombor dapat genap. Jadi graf boleh dilukis kerana jumlah darjah adalah genap. Okay, kena faham yang tu darjah mesti genap. Okay. Boleh cuba praktikkan diri 5.1 tu. 1A. Okay, muka surat 134 untuk lebih mahirlah berkaitan dengan bucu tepi, bilangan darjah untuk graf mudah dan graf yang ada berbilang tepi dengan gelung Okay, Baik masuk kepada muka surat 135 standard pembelajaran yang seterusnya membanding beza. Okay, ada beberapa jenis graf dipanggil graf terarah dengan graf tak terarah yang keduanya graf berpemberat dengan graf tak berpemberat. Ha, macam tu. Dia punya nama. Jadi okay, kita tengok satu persatu nak bagi faham. Pertama sekali, apakah beza antara graf terarah dengan graf tak terarah? Okey, graf terarah ialah graf dengan keadaan tepi yang mengaitkan dua bucu ditanda dengan arah kaitan. Maksudnya ada anak panah dari mana ke mana tu. Kita tengok rajah satu ni. Bagi faham. Graf terarah biasanya digunakan untuk mewakilkan aliran suatu proses. Peta jalan raya, peta penerbangan, lita elektrik, rangkaian komputer, carta organisasi dan sebagainya. Okey, tengok gambar rajah satu je. Rajah satu menunjukkan suatu gerah mudah dan terarah. Mengikut arah anak panah yang ditandakan, didapati bahawa bagi tepi AB, okey AB ni, bucu A ialah bucu awal dan bucu B ialah bucu akhir. Maksudnya bermula daripada bucu A, anak panah tu menghala ke B, okey. B bagi tepi BC, bucu C ialah bucu awal dan bucu B ialah bucu akhir. Sama konsep dia, mula dekat C pergi dekat B. C semua bucu dikaitkan dengan satu arah saja. Okey, dia satu arah saja. Kalau A pergi B, satu ya dia tak patah balik. Macam tu. Okay, tu kalau yang kata gerah mudah dan terarah. Yang keduanya, gerah yang mempunyai gelung dan berbilang tepi. Dia terarah juga, gerah terarah tapi mempunyai gelung dan berbilang tepi. Rajah dua tu. Mengikut arah anak panah yang tandakan, dapati bahawa, cuba tengok eh. I4 tu P, R. P ialah bucu awal dan R ialah bucu akhir. Manakala E5 ni, R, P, R ialah bucu awal, P ialah bucu akhir. Maksudnya, dia boleh boleh oh, kata dua-dua arah. Maksudnya, mula-mula P pergi R, lepas tu R pergi P, dua arah. Ni kita panggil berbilang tepi ni tadi. Okay. E2, cuba tengok E2 kat sini, yang bulat dekat Q, bucu Q tu. Q, Q Q ialah bucu awal dan bucu akhir kerana E2 merupakan sebuah gelung. Okay, kita faham eh? Graf terarah dia ada dua, uh, dia ada dua lah graf mudah dan juga graf yang mempunyai gelung dan berbilang tepi dan dia punya ada anak panah. Itu graf terarah. Okey, baik. Bagaimana pula dengan graf tak terarah ni? Graf tak terarah ialah graf mudah atau graf yang mempunyai gelung dan berbilang tepi Yang dilukis tanpa penandaan arah Pada tepi yang mengaitkan dua bucu Dia ada dua jenis juga Gerah tak terarah ni Dia ada gerah mudah Dia ada gerah yang ada gelung dan berbilang tepi Tapi dia tiada anak panah yang menunjukkan arah ha, Itu kita panggil tak terarah tu ha, Tanpa hala tuju ha, Macam itulah dia Okey baik ha, Muka surat 136 kita nak nak tengok lebih lanjut ha, berkaitan dengan perbezaan antara graf terarah dengan graf tak terarah untuk dua jenis graf tu lah. Graf mudah dan graf yang mempunyai gelung dan berbilang tepi. Mula-mula okay, kita tengok dulu untuk jenis graf yang graf mudah. Okey, graf terarah dia macam ni. A, B, C, D. Okay, tak terarah. Dia tak ada arah anak panah. Kalau graf terarah, dia ada anak panah. Okey, cuba tengok set B dan set E. B tadi ingat, B tu bucu, E tu tepi. Okey, bucu dia ada berapa? Ada empat, A, B, C, D, E dia. Ha, kita tulis, dia punya tepi dia tu sambungan apa? A sambung B, A sambung C. Lepas tu B sambung C, C sambung D. Okey, baik. Untuk graf tak terarah, penulisan kedudukan pasangan bucu adalah bebas. Maksudnya dia tak ada arah yang yang kena sehala ke tetap ke tak ada. Pas kedua-dua pasangan bucu AB atau BA boleh mewakili tepi AB. Masa sama ada kita nak tulis pasangan bucu tu AB atau BA pun betul. Sebab dia tak ada arah. Okey, untuk darjah kita tengok Orang kata dua cara lah kita nak tengok satu persatu ataupun Dajah ni dua kali bilangan tepi okay, Kalau tepi tu kita dah tahu ada berapa tepi Ada empat Jadi dajah ni dua kali empat Dapat lapan Ataupun kita tengok dajah setiap bucu okay, DA ada berapa dajah Ada dua sambungan tepi tu Maksudnya dajah lah tu DB ada berapa dajah Ada dua DC ada berapa dajah Tiga sambungan tepi tu Dajah untuk D ada satu saja. Kita tambah semua dajah akan dapat 8 juga. Okay. Itu cara kira dia. Okey, graf terarah pula. Okey, cuba tengok. Bucu dia ada berapa? Ada empat juga. Okey, cumanya dia punya tepi tu kena ikut arah anak panah. Okey. B, A. C, A. B, C, D, C. Okey, ada empat juga. Cuma arah tu kena ikut arah dia, susunan dia. Penulisan kedua pasangan bucu adalah mengikut arah pada tepi. Okey. B, A. Kalau BA dengan AB ialah set pasangan bucu yang mewakili tepi yang berlainan. Okey, maksudnya arah tu berlainan lah kalau BA AB. Okey. A. Sekarang ni orang kata rumah untuk darjah tu kita tengok. Kalau anak panah tu menghala ke dalam, dia masuk. Kalau anak panah menghala keluar tu, keluar. D in masuk, D out keluar. Okey, tengok yang A. D in ada berapa? Dua yang masuk. Yang keluar berapa? Kosong. Maka darjah untuk A in tambah out. In 2 tambah out kosong. Jadi DA untuk darjah A itu 2. Ha, Okey jelas kat situ kan? Ini penerangannya di in A itu bermaksud bilangan darjah bagi tepi yang masuk ke bucu A. Manakala di out A bermaksud bilangan darjah bagi tepi yang keluar dari bucu A. Kena faham yang tu. Dan konsep yang sama kita gunakan untuk bucu B, C dan D. Okey, cuba tengok yang B. Yang in ada kosong. Yang out ada dua. C pula yang masuk in ada ada berapa? Dua. Okey, yang keluar out ada satu. D pula yang masuk kosong. Yang keluar satu. Jadi kalau kita tambah semua tu. Okey. Akan dapat 8. Ataupun rumuh dia kita tengok terus. Bilangan tepi itu senang nak bagi faham. Okey. Tepi 4. Maksudnya dajah dia 2 darah 4. 8. Okey. Baik. Tengok pula jenis graf yang mempunyai gelung dan berbilang tepi. Okey. Untuk graf tak terarah. Okey, cuma tengok bentuk ni. Bentuk yang sama. Okey, V dia bucu dia P Q R S T. Tepi dia P T P Q Q Q R Q R ada dua kali. Sebab apa dua kali? Dia kegelung. Okay. In, out. Okay. QS, ST, TT, T, T pun ada gelong dia. Okay. Jadi dia punya darjah kat situ. Kalau kita kira tepi ada tujuh. Jadi darjah dua rat tujuh, empat belas. Ataupun kita tengok satu persatu Darjah dekat P. Ada dua. Darjah dekat Q ada. Okay. Ada empat. Okey, gelong dua. Yang ni dua, dua empat. Eh. Ha? D, R. Dajah dekat R ada dua. Dajah dekat S ada dua. Dajah dekat T ada empat. Okey, tambah semua jadi empat belas. Okey, dua cara lah. Okay. Graf tak graf terarah. Dia ada anak panah. Okay. P, Q, R, S, T. Dia punya pasangan. Bucu ataupun tepi itu kena ikut arah anak panah. P, Q. Q, R, R, Q. S, Q. T, S. T, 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 T P. Jadi setiap darjah tu kita tengok satu persatu juga. Okay, dekat P ada in berapa? Satu out, satu. Q, in ada berapa? Tiga, out, satu. Dajah dekat R, in satu, out satu. S, in satu, out satu. Dekat T tu, in satu, tiga tu out. Okay, baik. Tambah semua dapat. 14 tadi. Okey, ataupun kita tengok bilangan tepi tu ada 7. Dajah 2 darat 7, 14. Macam itulah cara kira dah. Jadi kita faham. Graf terarah dengan graf tak terarah ni. Dalam dua jenis graf. Itu graf mudah dengan graf yang mempunyai gelung dan berbilang tepi. Jelas untuk graf-graf tu. Okey. Masuk kepada <coughs> Muka surat 137. Okey. Apakah beza antara graf berpemberat dengan graf tak berpemberat? Ini jenis graf yang seterusnya. Okey, tengok dia punya jenis. Jenis graf dia pun untuk dua jenis graf ni, graf berpemberat dan graf berpemberat ni, dia menggunakan dua jenis graf juga. Graf terarah dan graf tak terarah. Okey. Dua-dua menggunakan graf terarah dan graf tak terarah. Cuma beza dia dengan tepi tu. Untuk graf berpemberat, tepi dia diberi nilai atau pemberat. Dia ada unit lah, ada nilai lah. Okay. Graf tak berpemberat, tiada nilai atau pemberat yang dinyatakan. Contoh graf berpemberat ni. Tepi mewakili jarak di antara dua bandar okay, berapa kilometer maksudnya ada nilai kat situ ada pemberat masa yang diambil dalam suatu gerakan berapa minit berapa jam masa nilai arus suatu elektrik okay, berapa ampere arus kos dan sebagainya harga berapa rm itu kita panggil graf berpemberat dia ada nilai kalau graf tak berpemberat tepi mengaitkan maklumat hierarki jawatan dalam carta organisasi peta alir, peta pokok peta buih ha, itu contoh graf tak berpemberat kita tengok contoh contoh tujuh okey lokis graf terarah mengikut maklumat yang diberikan okey dia bagi dah ni Soalan A dengan B ni, V P Q R S T U. Bucu dia P Q R S T U. Okay. Dia punya tepi P Q. P sambung Q. P sambung R. S sambung R. S sambung Q. okey. S T ya. Ha. Dia gerak ke arah. Dia ada nak panah. Okey, Dapat dia punya lukisan. Macam mana dia dapat lukisan ni? Dia kena buat satu persatu tu pasangan bucu kita kena pasti yang dia bagi ni. Lepas tu arah tu kena tengok lah. Kalau PQ maksudnya daripada P menghala ke Q. Anak panah tu menghala ke P menghala ke Q. Lepas tu P menghala ke R. R menghala ke Q. S menghala ke R. S menghala ke Q. S menghala ke T. Dapat dia punya lukisan. Okay boleh B tu mempunyai suatu, satu gelong dan bucu Q dan RS ialah berbilang tepi dengan keadaan okey dia bagi dah yang ni. Jadi dia kita tahu dia punya a uh, bucu tu PQR a uh, PQRS okey. Lepas tu dia bagi tahu dekat Q ada gelong okey buat gelong. Dekat RS ada berbilang tepi ya okey buat berbilang tepi macam ni. Lekatkan gerah mengikut bilangan tepi yang masuk dan keluar pada setiap bucu okey tengok DP1 Okey, yang masuk satu. Anak panah masuk satu. DP out satu. ya, Anak panah keluar satu. D in Q. Okey, dekat Q ni. Okey, yang gelung orang oh, kata masuk satu, keluar satu dah. Lepas tu yang, yang masuk ni ada lagi dua. Lepas tu keluar lagi ada satu. Okey, jadi dekat Q tu ada in ada tiga. Okey, yang keluar ada dua dr okey yang A in kosong yang out ada tiga d dekat s tu yang in ada tiga out ada satu jadi dapat lukisan dia okey ha dia tahu lukis tu contoh lapan okey bila melibatkan pemberat nilah okey Contoh di sebelah menunjukkan pilihan laluan sehala Izarul untuk menjalankan latihan larian. Okey, bucu V1 ialah tempat permulaan dan bucu V5 ialah tempat terakhir sebelum dia balik ke rumah. Tentukan A, jarak laluan sehala yang terpendek dari V1 ke V5. Okey, jarak terpendek. Okey, jadi laluan yang dia perlu lalu ialah Okey, mula-mula V1 pergi V dua. Okay, lepas tu pergi V5. Okay, kalau lalu sebelah V1, V2, V5 ni 600, 500, 1100. Kalau lalu sebelah V3, kalau straight ni baru 1500. Ha, dia panjang lah jarak tu. Jadi kita ambil jarak terpendek. V1 per, pergi V2, pergi V5. Jadi jarak dia tu 600 meter tambah 500 meter. 1100 meter Tukar pada kilometer 1.1 kilometer B jarak haluan, Laluan sehala yang terpanjang Dari V1 ke V5 Laluan terpanjang ni paling panjang lah Jarak tu okay, B1 pergi V2 Lepas tu V2 pergi V3 pula. Lepas tu V3 Pergi V4 Lepas tu barulah V4 pergi V5 Tambah jarak semua tu V1 pergi V2 600 meter Lepas tu V2 pergi V3 900 meter V3 pergi V4 500 meter V4 pergi V5 500 meter Tambah semua 2500 meter Tukar pada kilometer 2.5 kilometer okay. C bucu-bucu yang perlu dilalui jika jarak larian sehala adalah di antara 1.4 km hingga 2.1 km. Okey, bucu-bucu yang perlu dilalui. Okey, baik. Ada dua jaraklah kat situ. Okey, mula-mula V1 pergi V3 pergi V4 pergi V5. Bucu. Maksudnya nak nak pergi ke V5 tu jarak apa laluan mana? Maksudnya laluan pertama dia pergi V1 V3 V4 V 5, satu lagi V1 pergi V2 Pergi V4 Pergi V5 Tengok dia punya bila kita tambah jarak tu Dapat tak Orang oh, kata jumlah jarak tu 1.4 km Hingga 2.1 Okey kalau V1, V3, V4, V5 Kita tambah ni 1,500 meter Atau 1.5 km Jadi menepati Orang kata Orang oh, kata jarak ni lah Julat jarak ni Okey, kalau kita ambil V1 V2 V5 terus baru 1100 tak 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 cukup. Baru 1.1 km tak cukup, 1.4 ada kuranglah. Jadi kita kena lalu V1 V2 pergi V4 contohnya. Okey. Ha. Lepas tu V5, tambah semua ni 1400 1900. Jadi menepati julatnya, julat julat jarak. Ni. Kalau kita ambil yang yang laluan B ni tadi 2.5 lebih. Okey, itu cara dia. Jadi untuk lebih mahir boleh buat praktis uh, kendiri 5.1 B tu. Okey. Boleh cuba buat nak bagi mahir berkaitan dengan aa, kata graf a terarah dan tak terarah untuk jenis aa, apa graf yang berpemberat. Okey. Ini berpemberat dan juga yang tak berpemberat. Okay, baik. Masuk kepada muka surat 139, standard pembelajaran yang seterusnya. Okay. Mengenal dan melukis subgraf dan pokok. Okay. Ada lagi beberapa istilah subgraf dan pokok. Okay, apa maksud subgraf? Subgraf merupakan sebahagian atau keseluruhan suatu graf yang dilukis semula tanpa mengubah kedudukan asal bucu dan tepi. Suatu graf H dikatakan subgraf kepada graf G jika A. Bucu-bucu graf H ialah subset kepada bucu-bucu graf G iaitu VH subset kepada VG. Okay. Kalau belajar set subset sebelum ni, faham lah ni. Okay. B tepi-tepi graf H ialah subset kepada tepi-tepi graf G iaitu EH subset EG. Okay, ingat kan? V tu bucu E tu tepi. C pasangan bucu setiap graf H adalah sama dengan tepi graf G. Secara ringkasnya suatu bucu dalam graf G ialah subgraf bagi graf G. Suatu tepi dalam graf G bersama bucu-bucu yang dikaitkan ialah subgraf bagi graf G. Setiap graf ialah subgraf kepada dirinya. Macam itulah konsep dia. Jadi, itu konsep mungkin kita nak nampak jelas lagi, kita tengok contoh. Contoh 9. Tentukan sama ada rajah 1, rajah 2, rajah 3 dan rajah 4 ialah subgraf bagi graf G. Okay. Cuba tengok graf G yang ni. Okay. Cuba tengok rajah 1, PS. Cuba tengok PS ni, dia punya tepi tu sama tak? E5, sama. Sama. Jadi penyelesaian dia Rajah 1 Ya kerana pasangan bucu Untuk tepi E5 E kecil 5 ni adalah sama okay. E5 pula ni Adalah subset kepada Tepi-tepi uh, yang lain E1, E2, E3, E4, E5 Tepi PS tu adalah Subset kepada Tepi yang lain PQRS okay. Rajah 2 cuba tengok PQ. Okay, sama tak dengan rajah G. Ha, gelung dia tak sama tu kan. Lepas tu dia punya <coughs> ah ha, gelung lah tak sama. Rajah 2 tidak kerana kedudukan gelung E2 tu. Bukan pada bucu Q. Ha, jadi tak sama. Jadi bukan lah. Bukan subgraph lah. Rajah 3. P S. Okay. Dengan PQ ni. Sama tak dengan graf G? Tidak. Kerana tepi yang mengaitkan bucu P dan bucu S adalah bukan E3. Kalau graf G ni E5. Yang ni E3. Salah. Ha? Okay. Raja empat. Tidak kerana tepi gelong dan tepi yang mengaitkan bucu Q dan R adalah salah. Tengok gelong ni, kalau rajah graf G ni E2. Yang ni E3. Salah lah. Okay. QR tu E3. Yang ni E2. Salah lah. Hmm. Itu maksud dia. Subgraph. Subgraph mesti sama. Okay, bucu dengan tepi gelong ke kena sama. Okay, itu subgraph. Okay, Jelas eh, Subgraph macam mana? Yang kedua, apakah yang anda faham tentang pokok? Pokok ialah suatu graf subgraf bagi graf tersebut dengan ciri-ciri berikut. Dia ada ciri dia. Ha, pokok ni subgraf kan tapi ada ciri dia. Yang pertama, A eh, graf mudah iaitu tanpa gelung dan berbilang tepi. Okey, dia mesti dia tak ada gelung, tak ada bilang tepi. Kalau subgraf yang biasa ni dia ada. Dia ada gelung. Ada bilang tepi, tapi kalau pokok dia tiada gelung, tiada berbilang tepi. B. semua bucu mesti berkait dan setiap pasangan bucu dikaitkan oleh satu tepi saja. Dia mesti berkait setiap bucu tu mesti bersambung antara satu sama lain tapi setiap pasangan bucu dikaitkan satu tepi saja dia tak ada berbilang tepi. Gelung pun tak ada. C bilangan tepi rumus dia sama dengan bilangan bucu tolak satu. Maksudnya tepi mesti kurang satu daripada bucu. Kalau bucu tu enam, tepi dia 5 macam tu lah. Contoh bilangan bucu n, bilangan tepi n 1. Okey, baik. Kita tengok contoh nak kita tengoklah seterusnya. Okey, muka surat 140. Okey, nak bagi je belajarlah. Okey, rajah 1 merupakan suatu pokok kerana semua bucu dia berkait. Ha, cuba tengok eh, berkait. Setiap pasangan bucu dikaitkan oleh satu tepi saja. Maksudnya A sambung B, B pergi C, C, D, D, E. Satu saja. Tidak ada gelung, tidak ada berbilang tepi. Bucu ada berapa? Lima. Tepi ada um, empat. Nampak tak? Bucu lima, tepi empat. Tepi itu kurang satu pada bucu. Rajah dua bukan satu pokok kerana... Bucu B dan bucu E boleh dikaitkan dengan dua cara. Kalau Maksudnya lebih pada satu dia bukan pokok lah. Okay. B pergi E, batu B, C, D, E dua dua cara, dua arah. Okay. Bucu lima tepi lima, jadi tak menepati ciri-ciri untuk pokok tadi. Contoh sepuluh. Kena pasti sama ada pokok atau bukan pokok untuk raja di bawah. Berikan justifikasi anda. Okay. A. Pokok ke bukan pokok? Jawapannya bukan pokok. Bucu ada enam. Tepi ada tujuh. Ha, tepi lebih pula. Jadi, bukanlah. Setiap pasangan bucu boleh dikaitkan dengan pelbagai cara. Maksudnya sambungan itu banyak. Lebih pada satu. Jadi, bukan pokok. B, pokok ke bukan pokok? Jawapannya pokok. Bucu ada berapa? Ada enam. Tepi ada berapa? Lima. Jadi, setiap pasangan bucu hanya dikaitkan oleh satu tepi. Jadi, dia pokok. C. Pokok ke bukan pokok? Pokok. Ada berapa bucu? Ada 6. Tepi ada berapa? 5. Setiap pasangan bucu ada yang dikaitkan ada satu tepi. D. pokok ke bukan pokok? Bukan pokok. Bucu ada 6. Tepi ada 4. Lepas tu bucu R dan bucu T itu tidak dikaitkan dengan bucu yang lain. Jadi dia bukan pokok. Okey jelas. Ha? Pokok atau bukan pokok. Contoh 11. Lukis satu pokok dengan maklumat yang diberi. Dia bagi bucu 6. Ini bucu 8. Tepi 4, tepi 9. Okay. A, eh, kalau dia bagi bucu 6, tepi berapa? Tepi kurang 1. Jadi 5 tepi. Okay. Ini contoh lukisan. Bucu 8. Maksudnya tepi dia kurang 1, 7. Ini lukisan. Dia bagi tepi 4. Jadi bucu apa? Lebih satu. Bucu lima. Okay. Titik tu lima yang bucu. Tapi ada empat. Tepi sembilan. Maksudnya bucu dia lebih satu. Sepuluh. Itu nah, dia. Di Muka surat. Seratus empat puluh satu. Contoh dua belas. Lukis dua pokok. Berdasarkan graf yang diberikan di bawah. Okay, cuba tengok yang A. Bucu ada berapa? Ada lima. Tepi ada berapa? Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh. Lebih. Sepatutnya kalau pokok, tepi mesti kurang satu pada bucu iaitu empat. Jadi kalau tujuh ni lebih tiga. Jadi kena buat dua. Dua pokok yang menepati syarat dia lah. Okay. Okay, ni nombor satu. Ada lima bucu, ada empat tepi. Yang ini pun sama. Lima bucu, empat tepi. Okey, gambar B. Bucu ada 6, tepi ada 1 2 3 4 5 6 7 8. Sepatutnya tepi 5, maksudnya lebih 3. Jadi kita buat dua lukisan yang ada 6 bucu ada 5 tepi, okey. Ha ni dia punya lukisan dia. Okey, boleh praktis, boleh uh, buat latihan berkaitan ni baru lebih mahir. Lah. Contoh 13. Rajah di bawah menunjukkan suatu gerak tak terarah dan berpemberat. Dia tak ada anak panah tapi ada nilai berpemberat. Lah. satu pokok dengan jumlah nilai pemberat yang minimum. Okey, baik. Langkah satu, langkah dua. Okey, baik. Dia ada dua langkah. Mula-mula kena pasti bucu ada berapa. Bucu ada lima. P, Q, uh, P, Q, R, S, T. Okey tepi ada berapa ni yang gambar asal dia ni 1 2 3 4 5 6 7 ada 7 jadi lebih ha, maksudnya sepatutnya tepi ada 4 jadi maksudnya kalau 7 ni ada lebih 3 lah 3 tepi perlu dibuang keluarkan tepi dengan pemberat nilai tertinggi okey pq qr P, uh, PQ, QR, PT Okay, kalau kita buang tu, dia akan jadi macam ni lah bentuk dia. Bila kita buang. Jadi bila buang jadi bentuk macam ni, graf di atas bukan pokok kerana bucu P ni tidak dikaitkan dengan bucu yang lain. Jadi tak bersambung dengan bucu yang lain. Jadi dia bukan pokok lah. Tiga tepi iaitu RS, ST dengan RT mengaitkan tiga bucu sahaja. dia mengait berkait macam ni tiga bucu maksudnya bukan pada satu tepi jadi dia bukan pokok lah langkah dua antara pemberat bernilai 19 KPT tu dengan 25 yang mana yang mana orang oh, kata yang mana perlu dikekalkan maksudnya kita ambil yang yang ringan lah kan berat minimum maksudnya kita ambil 19 tu yang dikekalkan kerana nilainya lebih rendah berbanding 25. Antara pemberat 12 dengan 14 tu dan juga 17 ni tiga ni. Kan? Yang mana perlu dikekal, yang perlu dikeluarkan. Yang paling yang paling berat 17 lah kita buang. Jadi tinggal bentuk gerah macam ni. Okey. Jadi gerah yang terhasil ni ialah pokok. Sebab dia dia sambung satu tepi je setiap bucu tu satu, satu tepi satu tepi satu tepi. Jadi jumlah pemberat minimum Sepuluh tambah dua belas, tambah empat belas, tambah sembilan belas Dapat lima puluh lima Okay Salah satu contoh soalan yang melibatkan Graf tak terarah dan berpemberan Okay Nanti boleh cuba muka surat 142 tu Praktikan diri 5.1C Berkaitan dengan subgraf. graf Okay Pokok atau bukan pokok Bucu, tepi Macam mana kita nak lukis bucu dengan tepi tu Okay sama ada graf uh, tak terarah atau terarah berpemberat atau tidak berpemberat. Kena ingat tu istilah-istilah uh, tu yang graf tu. Okay, seterusnya muka serat 143. Standard pembelajaran seterusnya mewakilkan maklumat dalam bentuk rangkaian. Okay. Baik. Rangkaian merupakan suatu bentuk graf yang unik dan boleh digunakan untuk mewakilkan maklumat yang bertindih atau bersilang. Rangkaian digunakan secara meluas dan merangkumi hampir setiap bidang dalam kehidupan seharian. Rangkaian yang dilukis atau dipaparkan dalam bentuk grafik membolehkan perkaitan suatu maklumat atau struktur data mudah difahami. Rangkaian boleh dilukis sebagai okey, graf terarah dan berpemberat atau graf graf terarah dan tak berpemberat. Kita dah sentuh tadi. Okey. Terarah dan berpemberat atau graf terarah dan tak berpemberat. Yang keduanya kita guna graf tak terarah dan berpemberat atau graf tak terarah dan tak berpemberat. Hmm. Kena tengok balik yang sebelum ni apa maksud orang kata graf-graf ni. Okey. Ha, kadang-kadang pening juga. Tertukar tukar kan betul. Okay. Okey baik contoh rangkaian okey rangkaian pengangkutan contoh di Malaysia ni rangkaian pengangkutan boleh digambarkan dengan menggunakan gerah berpemberat dan gerah tak berpemberat pemberat boleh mewakili jarak masa perjalanan atau kos perjalanan sistem navigasi terkenal dalam rangkaian pengangkutan dengan pemberat ialah sistem kedudukan global atau lebih dikenali sebagai GPS Global Position System. Rajah di sebelah menunjukkan rangkaian transit kereta api yang terdapat di Kuala Lumpur Central, KL Central. Graf tak terarah ini merupakan satu contoh rangkaian pengangkutan dengan keadaan bucu mewakili nama stesen yang dikaitkan dan tepi mewakili jenis kereta api. Ha, boleh faham eh? Rangkaian pengangkutan. Contoh 14. Okey, tengok kat situ. Encik Wun bersama keluarganya bercadang untuk melawat tempat bersejarah di Melaka. Peta di sebelah menunjukkan tiga pilihan laluan berserta jarak dan anggaran masa yang akan diambil dari tangkap ke bangunan Eva Musa, Melaka. Katakan P ialah laluan berjarak 46.3 km. Q ialah laluan berjarak 50.2 km dan R ialah laluan berjarak 50. 53.3 km. Pada pandangan anda, mengapakah laluan P mengambil jangka masa lebih panjang berbanding laluan lain walaupun jarak laluan pilihan P adalah terpendek? Okay, penyelesaian dia, jawapan dia kat situ. Jarak dekat tapi masa lama. Kenapa? Jawapannya, laluan P mengambil jangka masa yang panjang mungkin kerana laluan tersebut melalui kawasan bandar yang sesak dan bilangan pengguna jalan raya yang lebih banyak berbanding dengan laluan yang lain. Okay. Itu dia punya jawapan penyelesaian. Dia. Terus kepada muka surat 144, rangkaian sosial. Okay. Rangkaian sosial merupakan salah satu rangkaian yang semakin popular terutamanya dalam kalangan remaja dan orang dewasa yang bekerja. Rangkaian sosial digunakan untuk peluang pekerjaan, peluang perniagaan, bersosial, kekeluargaan, pendidikan, media sosial, hubungan dengan masyarakat di seluruh dunia dan sebagainya. Walaupun rangkaian sosial menjadi satu platform utama untuk pelbagai aktiviti dan membawa kebaikan, anda, okay, anda sebagai murid harus berhati-hati dan bersederhana dalam penggunaan rangkaian Sosial. Agar tidak leka, terpedaya atau tertipu. Okay, ingat tu pelajar-pelajar. Okay, rakan yang sosial ni ada kebaikan, ada keburukan dah. Jadi gunakan sebaik mungkin. Okey, baik. Tengok contoh lima belas. Jadual di bawah menunjukkan data enam orang murid dan dua jenis permainan yang diminati. Tukar maklumat yang diberi dalam bentuk rangkaian. Okey, kat situ ada nama murid. Edmund Azwan Rajen, Aina Maria Jenny. Okay. Setiap pelajar ni dia mempunyai minat permainan yang berbeza lah. Okay. Tengok kat situ. Okay. Edmund Badminton Catur. Azwan bola sepak, sepak takraw Rajen, catur bola sepak. Aina catur bola jaring. Maria badminton bola jaring. Jenny bola jaring bola tampar. Jadi daripada maklumat yang diberikan tu kita buat Awak oh, kata pokok tadi kan? Okay. Dari pokok tadi. Ataupun rangkaian lah. Sebenarnya rangkaian kita buat. Okay. Ha, jadi jawapan dia macam tu lah. Kita tengok. Okay. Katakan bucu ialah jenis permainan. Bucu ni jenis permainan. Ya titik-titik tu jenis permainan. Tepi mewakili nama murid. Eh, okay. nama murid. Perhatikan betul itu dia punya jawapan dia lah Untuk lebih mahir Kamu boleh tengok buku surat 145 tu Perhatikan diri 5.1D tu try buat soalan-soalan yang dalam buku teks ni Untuk lebih mahir berkaitan dengan rangkaian Okay Buku surat 146 Standard pembelajaran seluruhnya Menyelesaikan masalah yang melibatkan rangkaian Okay Tengok dalam buku teks tu. Soalan dia. Jadual di bawah menunjukkan pilihan pengangkutan awam, anggaran masa perjalanan, anggaran kos dari Johor Bahru ke Kota Baru. Okay, jenis pengangkutan dia tu bas, kereta api, kereta. Okay, masa perjalanan dia bagi tahu kat situ. Anggaran tempoh perjalanan, anggaran pelanjaan tu harga tiket seorang ataupun kos bahan api. Kalau guna bas dengan kereta api ni ada harga tiket lah. kereta kos bahan api. Okey, berdasarkan jadual di atas, tentukan jenis pengangkutan yang harus dipilih dalam situasi yang diberikan di bawah. Berikan justifikasi anda. A. Perjalanan yang melibatkan seorang dewasa tanpa kekangan masa. B. Perjalanan yang melibatkan seorang dewasa dengan kekangan masa si perjalanan yang melibatkan dua orang dewasa dan dua orang kanak-kanak. Jadi penyelesaian dia dekat sini. Okey kalau kita tengok dia punya kos harga tiket tadi tu. Kalau bas minimum RM64, maksimum RM75. Kereta api kemudahan tempat yang ada tempat tidur, kanak-kanak minimum RM32. Lah, dewasa 49 minimum maksimum kanak-kanak 38 maksimum dewasa 55. Kalau kereta api tanpa kemudahan tempat tidur kanak-kanak 26 dewasa 44. Okey, berasakan maklumat tu. Okey, untuk A tadi melibatkan seorang dewasa tanpa kekangan masa. Yang mana yang yang sesuai dipilih? Okay. kereta api dengan kemudahan tempat tidur ialah pilihan terbaik kerana kos perjalanan hanya beza RM5. Okay, Berbanding dengan kereta api tanpa kemudahan tempat tidur. Pilihan ini juga lebih murah daripada perbelanjaan dengan memandu kereta. Cuba tengok eh. Yeah. Murah maksudnya harga dia tu lebih RM5 ya yeah, daripada yang tanpa kemudahan tempat tidur. Jauh jimat daripada guna kereta tadi. Kereta tengok RM120. Bas merupakan pilihan terbaik kerana okay, yang B itu perjalanan yang melibatkan seorang dewasa dengan kekangan masa. Bas merupakan pilihan terbaik kerana lebih jimat dan penumpang boleh berehat sepanjang perjalanan. Perjalanan jauh bagi seorang individu menggunakan kereta bukan satu pilihan dan bijak dari aspek keselamatan. Okay. Baik naik bas tidur. Sembilan apa? Selama apa? 17 jam tu. Ha, uh, tidur. Daripada 9 jam tak tidur bawa kereta, penat. C. Perjalanan melibatkan dua orang dewasa dan dua orang kanak-kanak. Bila melibatkan ramai pula ni, dewasa dua orang pula. Dua orang kanak-kanak. Jadi kalau kalau nak ikut tiket jadi mahal pula lah. seorang dari Jadi kereta ialah pilihan yang paling menjimatkan. Tengok situasi lah. Situasi dan bilangan uh, pemandu penumpang semua tu. Okay. Contoh 17. Okay. Peta di atas menunjukkan laluan penerbangan domestik oleh sebuah syarikat penerbangan swasta di Malaysia. A. Encik Joshua bekerja di Kuala Lumpur. Beliau ingin melawat keluarganya di kota Kinabalu. Nyatakan laluan penerbangan terbaik yang boleh dipilih oleh Encik Joshua. B. Apakah kelebihan dan kekurangan bagi pilihan penerbangan pada jawapan A? Cuma tengok kekayaan tu. Penerbangan terus dari Kuala Lumpur ke Kota Kinabalu atau dari Kuala Lumpur ke Labuan dan seterusnya ke Kota Kinabalu. Ada dua lah. Sama ada dapat terus dari Kuala Lumpur terus ke Kota Kinabalu atau Kuala, Kuala Lumpur pergi ke Labuan dulu. Lepas tu Labuan ke Kota Kinabalu. B. Kelebihan dan kekurangan. Okay. Penerbangan terus dari Kuala Lumpur ke Kota Kinabalu boleh menjimatkan masa dan kos perjalanan. Manakala penerbangan dari Kuala Lumpur ke Kota Kinabalu melalui Labuan akan mengambil masa perjalanan yang lebih panjang dan kemungkinan kos perjalanan juga lebih tinggi. Okey, itu dia punya penyelesaian dia. Jadi kamu boleh cuba lagi praktis sendiri 51 i Okey, muka surat 147 tu untuk lebih mahir berkaitan dengan penyelesaian masalah yang melibatkan rangkaian ni. Okay, praktis komprehensif muka surat 148, 149. Okay. 150 banyaklah. Okey. Boleh cuba banyak latihan nanti main. Okey. Muka surat 152 tu kesimpulannya kita dah sentuh satu bab pada hari ini. Okey, rangkaian dalam teori graf. Graf tadi dia ada dua jenis, graf mudah yang mempunyai dan ada yang mempunyai gelong dan berbilang tepi cara nak kira bucu tepi darjah okey untuk graf tak terarah graf terarah okey subgraf graf berpemberat graf tak berpemberat pokok okey kita dah sentuh dah tadi okey refleksi diri Ya, boleh tengok kat sini boleh jawab soalan isikan tempat kosong dengan jawapan yang betul. Okey. Boleh rujuk balik. Uh, yang penerangan cikgu sebelum ni. Dan juga nota dalam. Contoh-contoh dalam buku teks ni. Okey. Okey kita dah selesai. Untuk se keseluruhan bab lima ni. Rangkaian dalam teori graf. Jadi untuk lebih mahir. Kamu terus buka buku modul. Muka surat. 67. tujuh. Okey. Muka surat 67. tujuh. 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76. Lepas tu terus sambung kepada praktik ke arah SPM ke surat 77, 78, 79, 79 dan 80. Okey. Nampak banyak tapi sebenarnya bila kita buat latihan banyak ni lah kita lagi mahir, lebih faham. Insya-Allah. Dan di sini juga cikgu lampirkan sekali skema jawapan lah untuk rujukan kamu. Okey. Skema jawapan dan pemakahan. Okey. Hmm. Tunjukkan jalan pengiraan yang lengkap untuk setiap soalan dan pastikan dapat jawapan yang tepatlah mengikut skema jawapan ni. Okey, sampai di situ saja penerangan cikgu dan perkongsian cikgu pada kali ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekian, terima kasih. Jaga-jaga diri, kita jaga kita. Pray for Palestine.